semua mendapat keberkatan dan pertolongan dari Allah Jalla Jalla Subhanahu Wa Taala. Para habaib, para kiai, para asatidz. Tadi sebenarnya guru besar kita Al-Habib Ali Al-Hamid telah menyampaikan banyak pengajaran tentang sifat Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang kesimpulannya ialah apa yang kita dapati pada ini zaman daripada banyak pergeseran, pertelingkahan, pergaduhan bukan antara umat Islam dengan orang bukan Islam, bahkan sesama Islam. Itulah adalah sebab tidak mendapat kelembutan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis dalam Syarh Tirmizi, Imam Tirmizi rahimahullah meriwayatkan satu hadis yang tentang akhir zaman, yang maksudnya siapa-siapa yang hidup lama di antara kamu sayarah khilafan katsira, akan melihat banyak pergaduhan, pertelingkahan. Jadi ikhtilafan itu sebenarnya kembali pada umat Islam itu. Kalau bukan umat Islam itu sudah lama berlaku. Rom, Parsi, perperang biasa. Maka penyelesaiannya alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'ir rasyidin al-mahdin addu bin nawajis. Kembalilah kamu pada jalanku, ini Al-Quran wal Hadis, dan jalan para sahabatku yang mendapat petunjuk. Addu itu gigit. Olehmu dia tak sebut pegang, gigit. Ya, bin nawajis ini gigi taring. Jadi harimau ni kalau dia dah dapat baham mangsanya, dia tak akan lepas. Pasal dibaham dengan gigi taring. Ya, kalau dia baham dengan gigi depan, tanggal gigi dia tu tak kuat. Jadi mana ni yang susah ni, addu bin nawajis ni lah. Jadi salah satu pertelingkahan yang berlaku awal Islam, ini pertelingkahan yang besar dan masyhur, ya, golongan Amirul Mukminin Sayyidina Ali Karramallahu wajhah antara bala tentera perang dengan kaum Syam. Ketika tak menang, maka kaum Syam tu mengangkat Quran di atas tombak-tombak mereka itu. Maka Amirul Mukminin Sayyidina Ali Karramallahu wajhah berhenti perang. Maka ada di dalam kalangan pengikut tentera Amirul Mukminin tu orang yang tak berpuas hati. Kenapa kita mesti berhenti perang? Kita sudah boleh menang. Ya, kita sudah boleh menang dah. Sudah masuk Syam dah. Memang tentera tu dah nak berundur. Maka kata Sayyidina Ali itu sudah diangkat Quran itu di atas tombak. Maka kita berundur. Maka golongan yang tak setuju ni marah, dendam. Itu yang jadi ujungnya, ya, disebut Khawarij, mengantar pembunuh-pembunuh nak membunuh Sayyidina Ali Karramallahu wajhah, Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan dan Umar al-As di Mesir. Satu berjaya. Itulah kewafatannya Amirul Mukminin Sayyidina Ali Karramallahu wajhah di tangan orang Islam. Jadi itu mula sayarah khilafan katsira. Itu Khawarij namanya. Saya masa mengaji dengan Tok Guru Melayu, jarang Tok Guru kami sebut Khawarij. Dalam kitab-kitab Jawi lama, dia sebut kaum tua, kaum muda. Sekarang ni banyak muda. Bukan kaum lagi, ustaz muda pun banyak. Tak setuju dengan ustaz tua. Ini pun satu hal. Ya? Jadi sebenarnya kita setiap hari kita minta guru besar kita Habib Hassan hurai tentang orang tua, orang muda. Ya, Habib? Kerana orang tua dah tak banyak dah. Kesian Ustaz Minhad, Datuk Ustaz Minhad ni sama-sama dengan Habib tanah kosong ni. Ya? Kita pecah tanah. Tadi ada seorang ni daripada Mendeling, Sumatera. Ya? Saya tahu ini muassisnya.
Sama-sama Habib letak asas 2012. Sekarang 2023. Lebih 10 tahun. Alhamdulillah maju. Ya. Sekarang Ustaz Minhad, Allah lah kembali ke rahmatullah. Yang memegang ni, ya, 5 anaknya, 4 anaknya. 5 laki-laki, 2 perempuan. Tapi tuan-tuan tidak tahu, ada dalam kaum tua yang masih tidak berganjak. Itu Tun Ali Rustam itu. Daripada kita maulud di rumah Ustaz Minhad dulu. Ya, saya dan Habib Hasan masa tu rumah biasa je, kecil. Ya, masa tu Datuk Seri Tun Ali, Menteri Besar Melaka, sudah datang hadir maulid. Hadir maulid. Sekarang umurnya sudah berapa? Ada berada Datuk Menteri Besar yang bahagia kepada Tuan Yang Pertama Tun. Berapa tahun tu? Kalau ini 12 tahun, sana 15 tahun. Masih bertahan. Ini kaum tua. Ini kaum tua. Ya. Dia yakin di atas sesuatu jalan yang baik. Terus. Dan ketawadukannya tidak hilang. Alhamdulillah. Semalam dekat Jendram, tadi saya marah orang muda. Kenapa tawatan Jendram? Banyak hal. Itu nak 5 banyak hal tu. Habib Hasan dong. Yang kena saya tadi. Habib Hasan, ini orang muda. Jadi sekarang baru saya faham. Ini zaman kalau tak betul-betul, ya, habis kaum tua, rosak hancur kaum muda. Ini yang tuan-tuan, ya, kita kena berhati-hati. Bukan hanya dulu Syaifuddin Al-Jailani pernah bertausiah di sini dengan saya lah. Masa saya masuk ni, Muhyiddin ni, minta maaf, ini semua keliling orang Cina. Pernah orang Cina di luar tu tutup jalan. Disempitkan, dia letak lori, susah masuk. Jadi saya beritahu Syaifuddin, Syekh, nasihatlah orang-orang di tempat ni. Kan orang Melayu dah cukup lah bergaduh sama sendiri, tak payah nak bergaduh dengan orang Cina tu. Saya sebut. Ya. Tadi kalau nak cerita, ya, saya ingat dalam kitab Jamul Fawaid karangan Tuan Syekh Daud Al-Fatani rahimahullah, ada satu cerita. Ini orang tukang minum arak, namanya Malik bin Dinar radhiyallahu anhu. Ini masyhur. Ya, dia suka minum arak. Jadi dia bertobat dengan ada mimpi anak perempuannya yang wafat menolong dia dalam alam kubur. Lepas tu dia tinggal. Sedih dia lihat, ya, anaknya nolong dia dalam kubur, tapi tak dapat tolong semat sebab dia kuat minum arak. Tapi luar biasa tobatnya. Tobatnya luar biasa. Belanja orang soleh. Duduk bercampur dengan para ulama, tinggalkan negeri yang tak baik, pindah negeri baik. Satu hari dia buat zawiyah. Zawiyah di negeri Basrah. Dia buat satu surau macam ni. Berjiran dengan Yahudi. Jadi zawiyah tu hadap kiblat kan untuk sembahyang. Yahudi itu buat jamban depan kiblat zawiyah. Ya, tiap-tiap hari dicampak najis. Kalau tadi Habib Alim membuat cerita tentang Sayyidina Rasulullah SAW, itu luar biasa lah. Seorang maksum, ya. Nama tinggi akhlaknya yang mulia. Ini salah seorang tabi'in. Ya. Asal minum arak tapi tobat. Tapi tobat betul-betul bersih. Tiap-tiap hari disapu najis. Tak dimarah orang Yahudi itu. Hinggalah lama-lama orang Yahudi itu putus asa. Dia pun jumpa dengan Malik bin Dinar. Dia kata, ya Malik bin Dinar, saya tiap-tiap hari mencampak najis di tempat kamu. Apa kamu tidak marah? Maka kamu bersihkan. Maka disebut adalah Nabi kita, Sayyidina Rasulullah SAW, mengajar kita jangan buat jahat, ya, kepada orang yang, jangan buat balas jahat dengan orang buat jahat pada kita. Balas dengan kebaikan. Maka Yahudi itu berkata, ya Malik, agama Yahudi agama baik, tapi agama kamu lagi baik. Masuk Islam dia. Ya. Jadi saya ingat kalau kita nak narik sekarang orang Islam, orang bukan Islam masuk Islam dan tak ada bergaduh dengan orang bukan Islam, orang Islam ni kena betulkan diri.
Kena betulkan diri dah. Ya, akhlak kita dan sebagainya. Itu yang kaum muda, kaum tua. Kaum tua ni dia panjang pemikirannya. Kan dia lama hidup. Guru-guru kami, ya, ni guru kampung tapi mengaji di Mekah. Ya, tok guru saya dulu mengaji di Kedah 6 tahun. Lepas tu pergi Mekah, ya, 3 tahun. Kata dia belajar di Mekah 3 tahun seperti belajar di tanah Melaya 9 tahun. Ini tahun beliau tahun 30-an. Bila balik daripada Mekah, alim dah. Belajar lagi dengan ulama di Kajang. Ya, kalau di Besar Kajang namanya Tuan Hamid Kajang. Tambah 10 tahun lagi belajar. Kerana dia balik itu dia masih muda. Ada ulama yang tua, belajar lagi. Salah seorang guru saya pun, ya, Tuan Haji Hashim Abdul Aziz, ya, keturunan orang Aceh. Alim dengan ayahnya, alim di pondok Perak, alim di pondok Syekh Osman Jalil Penanti, pergi di Kelantan, pergi di Gaji Mati, Pak Syem, pergi di Mekah, mengaji dengan Syekh Abdul Qadir Meleleng, Asyar Masyad, Amin Kutubi 9 tahun. Balik itu masih belajar lagi Syekh Yusuf Syahabuddin, Mufti Selangor. Sebab dia nak jadi orang tua. Ya, pada mereka itu selagi ada ulama besar di negeri kita, kita tidak boleh berhenti belajar. Tuan guru kami pernah mengajar satu hebatnya, satu cerita. Zaman Syekh Zakal Al-Ansari, pengarang kitab Fathul Wahab. Ini nama Mujtahid Tarjih dalam mazhab Syafi'i. Makamnya ada di depan makam Imam Syafi'i. Saya bila pergi Mesir, nak pergi makamnya, ada makam Syekh Zakal Al-Ansari, Syekhul Islam, menghafaz 2,000 hadis. Anak muridnya 3. Ya, anak muridnya Ibn Hajar Al-Haytami, Syekh Ramli Khabib Syarif, Hatib Syarbini. 3 ni dah ngarang kitab dah. Ya, Ibn Hajar dah karang kitab Tuhfatul Muhtaj, ya, Syekh Ramli ni Al-Muhtaj, dah karang kitab semua dah. Tetapi bila orang minta fatwa kepada 3 ulama ni yang sudah karang kitab fatwa, 3 tak mau jawab. Karena Syekh Zakal Ansari masih hidup. Masih guru dia tu masih hidup. Sebab tu kalau tuan-tuan hari ini tanya Pak Syekh apa hukum, saya tak mau jawab. Habis asal masih hidup. Ini orang tua. Ya, jangan dilagakan. Takut nanti orang ni hukum lain. Ini berlaga. Tok guru saya ingat. Dia kata, Pet, kau belajar, kau jangan lagakan kepala guru. Kau dengar satu guru, kau dua, kau tak setuju, kau lagakan kepala. Salah. Jadi ini diajar oleh Hajar, ya, Syekh Zamli Sagir dan Hatib Syarbini. Ya, gurunya masih hidup, dia tidak mengeluarkan fatwa. Tanya guru kami. Kitabnya pun masih disimpan. Sekali wafatnya Syekh Zakal Ansari, barulah masing-masing keluarkan kitab, barulah menjawab fatwa. Inilah tuan-tuan, rasa saya kita banyak faham kaum tua, kaum muda. Kaum muda ni orang yang keluar sebenarnya. Salah satu sebab banyak pertelingkahan ini zaman, ya, antara kita sama Islam, sebab kita tidak menjadikan orang-orang tua ni sebagai tempat rujukan. Kerana kita rasa kita belajar semana-mana, balik kita rasa sudah alim. Ya, banyak ulama masih ada, kita tidak mau mengaji. Tidak mengapa kita belajar, kita mengajar, tak mengapa berdakwah. Tapi samping tu belajar. Ya, fauqa kulli zi ilmin alim. Di atas yang mempunyai ilmu ada lebih alim. Sebenarnya saya nak beri nasihat ni kepada anak-anak Ustaz Minhad ni. Ya, rahimahullah ta'ala. Ustaz Minhad selalu kalau masih hidup datang jenderam, bincang-bincang pasal agama. Alhamdulillah kita lihat, ya, beberapa anaknya Ustaz Hadi, Ustaz Firdaus selalu main jenderam. Ini bagus supaya kekalkan kaum tua ni muhibbin. Ya, kalau tidak, kalau dah tak ada tempat orang tua dirujuk, jadilah kaum muda. Akan berlaku banyak pertelingkahan. Jadi mudah-mudahan, ya, kaum tua inilah yang sebenarnya ikut jalan tadi, ya, alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'ir rasyidin al-mahdiin. Itu dia. Ya, mudah-mudahan apa yang dapat saya sampaikan ni bermanfaat bagi diri saya. Hanya bukan saya nak tausiah lah, kerana saya pun dah agak tua dan saya lihat kesian, ya, masyarakat umat Islam dalam kebingungan. Satu-satu peristiwa yang
mengatakan ulama banyak pendapat masing-masing. Tanpa dirujuk kepada orang-orang tua, masing-masing sudah mau bercakap. Lama-lama rosak. Apalagi zaman media sosial ya. Senang sangat kita nak jawab. Apa kita nak jawab? Nak beri pendapat. Wah, hal banyak lagi orang-orang. Sebab tu saya dengar Tuan Haji Mat Saman Kati dulu pakai rujuk Malaysia, dia pakai rujuk di Perak. Apa dia kata? Dia kata, Ustaz, saya datang mau bercakap. Kenapa? Semua orang cakap pasal agama. Jadi kalau saya bercakap, saya mau orang kata sama dengan orang lain. Dia diam. Maka sebab itulah ilmu yuqta. Ilmu tu nak dicari. Bukan walayati. Ilmu tak akan datang kepada kamu. Kalau nak dapat yang betul di zaman, kena cari. Habib Hassan pernah cerita pada saya, habis para wali masih ramai. Masih ramai. Kalau dulu zaman Habib Hassan, ya, guru besar kita masa kecil, para wali nampak depan mata berjalan. Ya, tidak disembunyikan. Maka para wali itu ramai. Kata sebilang-bilang para nabi, itulah para wali. Ya, kalau wali badal, satu mati ganti satu, 40 ganti. Jadi mana kita tak jumpa wali ni? Bukan tak jumpa, tak nampak. Sebab apa? Hasan kotor. Salah satu kotor hati kita ni. Tak jumpa para aulia. Wah, ramai. Aja mudah-mudahan tuan-tuan dengan perhimpunan seperti ini, ya, dapat kita melihat wajah-wajah orang tua-tua kita. Tak kiralah sama ada, ya, yang penting soleh, sama ada mereka itu ulama ke, umara ke, yang penting hati mereka itu kasih kepada orang solehin, kasih pada saya, nak berhimpun dengan kita semua, datang dari jauh seperti Indonesia ni. Ya, kata Kiai Syafi'i Munandar rahimahullah taala, selalu hadir di majlis Habib Hassan. Dia kata, Ustaz Habib, saya hadir di hall Habib Muhammad 20 tahun. Astagfirullah. Saya hall babi belum sampai 20 tahun. Ya, saya dengar Haji Lazim sebut, Syekh, kalau siapa tak hadir hall babi 3 kali turut-turut, dia tak akan hadir selama-lama. Itu je Lazim sebut. Jadi saya cuba 3 tahun, alhamdulillah hadir. Kiai Syanafi Munandar 20 tahun itu anak hadir. Saya suruh nyambung jendam. Ya, luar biasa. Saya tanya di Singapura, Syekh Kiai Syafi'i, kenapa enggak mau ke jendam? Enggak bisa. Kenapa? Habib Hassan enggak izin. Waduh. Habib Hassan enggak izin, enggak boleh ke jendam. Betul, Wah, waduh, ini luar biasa. Ya, itu kiai besar. Ya, masa saya di Palembang, dia tidur sama bilik di hall, ya, di Maulid Habib Ahmed Palembang. Saya Ustaz Hafiz berkhidmat 60 tahun dengan Habib. Ya. Dia belajar di Darul Hadis, jumpa Habib Abdul Qadir, jumpa Habib Abdullah Al-Kutub, jumpa Habib Saleh Tanggul, dah habis pindah ke Kuitang, berkhidmat dengan Habib Muhammad, Habib Abdul Rahman. 60 tahun berkhidmat dengan Habib. Tapi datang jenam kena minta izin Habib Hassan. Luar biasa Habib Hassan. Orang tua kita, Allah. Jadi tuan-tuan, inilah guru besar kita yang masih bersama kita. Mau datang di sini. Ya, tuan-tuan kena doakan supaya dia panjang umur. Jadi saya pun dapat numpang berkah je. Ya, dan diberi berkah je pada Tun Ali, Tunku Besar Tampin dan ulama-ulama yang muda ni supaya suka duduk dengan ulama-ulama tua. Yang tinggal sikit. Ya, walaupun ulama tua, kadang-kadang orang tua ni tak banyak ilmu, tapi banyak dia punya kesalehan, banyak dia punya kesabaran. Kurang lebih saya dapat sampaikan. Jila-jila kan letih pada ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.